dalam menjana arena pendidikan yang gemilang, dan kita nak fokus pada PPPM yang kita fokus pada pengajian tinggi. Kita banyak tampilkan tokoh-tokoh di Malaysia untuk kongsikan bagaimana perkembangan, bagaimana dengan suatu pencapaian dalam usaha untuk melonjakkan pendidikan di Malaysia. Dan kita nak fokus juga kepada siswa-siswi yang menjadi tunjang utama sebaik pada perangka dasar. Kemudian kita ada pensyarah untuk sama-sama menggembling tenaga. Fokus juga kepada perspektif mahasiswa. Dan saya nak bersama dengan Muhammad Anas Misbahuddin yang merupakan pengerusi Majlis Perundingan Pelajar Kebangsaan, juga Presiden Majlis Perkumpulan Pelajar PP UNIZA. Terima kasih. Okey, dan juga Muhammad Hanif Ramlan yang di-Ketua Majlis Perkumpulan Pelajar UPM. Okey, itu dia. Dalam kursus apa agaknya? Saya sains komputer. Sains komputer. Dan saudara? Saya mengambil sains perhutanan. Sains perhutanan. Sebelum kita berganjak kepada PPM, mungkin nak tinjau sikitlah bagaimana dengan siswa hari ini. Keterbukaan pencapaian 2015, bagaimana perspektif anda? Saya melihat mahasiswa sekarang semakin prestasinya semakin baik. Dari segi keterbukaan, dari segi menerima sesuatu pendapat dan sebagainya. Dan juga menerima sumber dan sebagainya. Mahasiswa semakin bijak, semakin pandai menilai. Dan kita mengharapkan mahasiswa ini lebih matang, lebih kritikal dan juga lebih beridealisme lah. Okay. Apa indikator matang dan bijaksana tu? Matang dari segi pertuturan mereka. Kita tengok bagaimana mereka berkomunikasi dengan pihak-pihak atasan. Sama sekali pelajar ni bila mereka berkomunikasi dengan pensyarah mereka dalam kelas, itu bukan satu perkara yang mencerminkan kematangan bagi diri mahasiswa. Ya, Gen Y ya. Ya, Gen Y sekarang. Ilmu. Okey, baik, kita fokus pada PPPM. Mungkin sebagai mahasiswa dan juga anda banyak bergelumang dengan Kementerian Pelbagai Aktiviti yang betul-betul faham tentang konteks PPPM bagaimana? PPMPT sebenarnya dia adalah satu mekanisme ataupun yang dibuat oleh kerajaan dalam memartabatkan sistem pendidikan negara. Kerana kalau kita lihat, sistem pendidikan negara ini cukup penting dan kerajaan membelanjakan wang yang cukup besar untuk pendidikan. Kerana pendidikan ini adalah cukup penting dan apabila kita lihat PPMPT ini dari segi pengajian tinggi perlukan satu transformasi agar mahasiswa ataupun pelajar ini lebih cenderung ke arah lebih baik ataupun berubah menjadi satu mahasiswa yang lebih baik, dan juga banyak lonjakan-lonjakan yang ada. Dan kita mengharapkan lonjakan-lonjakan ini dapat memberi satu perubahan, satu transformasi kepada mahasiswa sendiri. Ya, sekalipun dalam suasana yang begitu kompetitif ya. Okey, kita melihat dari segi untuk mengglobalkan pencapaian pelajar. Kalau dulu kita lihat, bisa kata kalau MPP ya, saya tanya meeting di mana, mungkin kita meeting di Hong Kong, meeting di Canada. Jadi dia berkembang untuk mencipta jaringan global. Betul. Macam anda sendiri berancang untuk praktikal di Canada. Yes, saya. Okey, jadi saya melihat dalam usaha untuk kita PPPM ni, macam mana dia melonjakkan pencapaian supaya nanti menjadi satu aset dalam dunia pekerjaan dan bukannya satu bebanan kepada bakal majikan kepada. Pandangan saya, di mana kalau kita tengok Kementerian Pendidikan Malaysia telah menzahirkan 10 lonjakan utama. Dan salah satunya adalah graduan holistik, keusahawanan dan juga keseimbangan. Jadi bagi saya sebagai seorang mahasiswa, melihat ketiga-tiga elemen ini adalah satu pakej yang cakap lengkap dan sempurna yang memenuhi kehendak industri. Macam baru-baru ini Yang Amat Berhormat Menteri Pendidikan II telah menyatakan bahawa penilaian CGPA bukan hanya tertumpu pada akademik, malah ianya juga tertumpu pada kurikulum. Maka keseimbangan antara akademik dan kurikulum ini mampu mengajar mereka lebih berkemahiran insaniah dari segi pertuturan, komunikasi, berfikir secara kritis dan sebagainya. Ya, yang lebih holistik kan? Ya, holistik. Tapi bagaimana pula ya dengan yang ketinggalan? Kita dalam konteks ataupun dalam kelompok yang cemerlang, yang CGPA hebat-hebat, tapi yang agak terkebelakang ini, apakah mereka akan terus ketinggalan? Mungkin peranan MPP sendiri untuk membawa mereka bersama dalam arus PPM ini bagaimana? Kita melihat mahasiswa dari tingkat MPP sendiri dan juga MPPK sendiri, kita cukup menggalakkan program-program ataupun aktiviti-aktiviti berbentuk ilmiah. Kerana kalau kita lihat, ilmiah ini dapat melahirkan mahasiswa yang lebih beridealisme, lebih berideologi yang banyak, yang lebih tinggi. Dan kalau kita lihat, mahasiswa ini perlu diberi satu injection, satu perkara yang kita inject dia akan lebih
menjadi mahasiswa yang lebih berketerampilan dan sebagainya. Dan kita melihat bahawa program-program ini apabila kita tarik mahasiswa-mahasiswa yang terkedepan dan kita bawa bersama mahasiswa yang agak terkebelakang dari segi akademik, dari segi pencapaian dan sebagainya, kita bawa mahasiswa yang cemerlang ini untuk bersama sekali dalam program ini, dan apabila realitinya hasilnya kita mengharapkan mahasiswa-mahasiswa ini lebih berketerampilan. Ya, keterampilan ni kadang-kadang perlu diusahakan ya. Betul. Tapi mereka ni agak statik dan juga kaku. Macam mana mungkin ada ruang untuk melonjakkan kecemerlangan bakat mereka? Kadang ada yang bakat memimpin tapi dia hanya fokus pada tertekan dengan pelajaran. Betul. Apa ruang yang ada? Kita tidak mahu mungkin terlalu gairah dengan aktiviti kurikulum pendidikan sehingga ketinggalan aspek yang utama akademik itu. Apa pandangan saudara? Pandangan saya kalau tentang keterampilan, di mana pelajar sepatutnya dalam kehidupan di kampus, dia perlu melibatkan diri secara aktif dalam kurikulum. Maknanya program-program. Apa halangan mereka untuk aktif biasanya? Kebiasaannya satu-satunya adalah jadual. Jadual mereka yang sangat ketat. Saya sendiri pun kadang-kadang jadual agak ketat. Tapi perlu diseimbangkan antara akademik kita dan kurikulum seperti yang saya beritahu tadi, di mana ia mampu belajar dari tentang soft skill apabila kita pergi ke program. Jadi soft skill kita akan terbina sendirinya dan confidence level kita meningkat dan sebagainya. Untuk mencipta perkaitan yang rapat antara apa yang berjadi kuliah dengan industri. Apa mungkin pandangan saudara? Sebab kadang-kadang kita takut mereka memang bagus tapi bila berdepan dengan dunia realiti mereka ni tak standing. Kadang profil ataupun resume yang dipersembahkan tu terlalu melampaui apa kualiti sebenar yang mereka ada itu. Jadi macam mana untuk menjadikan satu aset kepada industri yang betul-betul berkeupayaan? Ya. Sebenarnya kalau kita lihat dalam PPMPT sendiri, dari segi lonjakan yang pertama, kita lihat ada diterapkan keusahawanan. Bila keusahawanan ni sebenarnya kita mengharapkan agar mahasiswa ini apabila tamat pengajian, dia akan menjadi job creator. Dia bukannya job seeker. Sebab kita dalam realiti sebenar kita tidak boleh untuk menggalakkan ataupun menerapkan satu mentaliti kepada mahasiswa bahawa dia lepas dia belajar dia nak mencari kerja. Tapi tidak, kita menggalakkan kepada mahasiswa ini supaya dia menjadi job creator, so dia boleh menjadi usahawan dan sebagainya. Dan kalau kita lihat dari segi mahasiswa sendiri, apabila PPMPT ini saya melihat banyak lonjakan yang ada ini, saya melihat mahasiswa akan lebih baik dari segi dia daripada apabila tamat pengajian, industri tidak perlu untuk mengajar lebih banyak kepada mahasiswa. Sebab banyak penerapan dari segi industri kepada mahasiswa directly. Ini yang kita mahukan sebenarnya. Anda rasa mahasiswa agak terbeban? Mungkin ada yang kasih dia dililit oleh peraturan, dililit kanun, jadi susah untuk mencipta kecemerlangan. Ada perspektif yang sebegitu, apa pandangan? Ya. Pandangan saya terhadap mahasiswa yang fikiran seperti itu, sebenarnya kita sendiri tahu kita ada AUKU, Akta Universiti dan College Universiti. Mana dasarnya AUKU itu tidak menekan pelajar. Mereka bebas membuat perkara-perkara di dalam universiti atau di luar kampus. Maka apabila di dalam kampus ni mereka tidak tersekat dengan apa-apa peraturan, yang mereka bebas dalam kehidupan seharian mereka sebagai seorang pelajar. Dan saya rasa pemikiran sebegitu adalah satu budaya yang kurang sihat, di mana dia telah menekan pelajar tersebut dan mereka sukar untuk aktif dalam mana-mana program. Okey, itu dia. Dan kesediaan anda untuk mencipta generasi pelapis, ya. Kadang-kadang mungkin MPP ni mungkin dia banyak peluang berinteraksi dengan pemimpin, tapi kita nak mencari mahasiswa 3K bagaimana yang hanya terikat dengan kafenya, kuliahnya, katilnya. Yang mungkin soalan yang mudah tak mampu dijawab, sedangkan dalam jurusan yang hebat. Tapi itu juga akan memberi cerminan kepada pandangan orang industri terkini pada kualiti semasa bagaimana? Ini sebenarnya satu halangan lah sebenarnya. Kita pun kadang memikir bagaimana kaedah kita nak bawa mahasiswa ni supaya lari daripada 3K. Tapi kita banyak mengambil pendekatan PPK sendiri, sedang mengkaji. Kita melihat semula bagaimana nak membuat satu program yang boleh menarik semula mahasiswa ini suruh kita nak melibatkan dia supaya dia yang paling penting adalah apabila dia keluar nanti dia ada satu added value ataupun insaniah, modal insaniah yang dia ada. Dan kalau kita lihat modal insaniah ni adalah satu perkara yang cukup penting, sebab kalau kita lihat dalam berkomunikasi, dalam interview dan sebagainya, banyak majoriti mahasiswa yang tidak mampu untuk memberi satu, dia ada knowledge tersebut tapi kenapa ada budaya menolak itu yang tidak bersama dengan budaya cemerlang itu? Mereka lebih suka mungkin agak memberontak.
Itu satu lagi lah. Cuma sebab generasi Y, saya selalu sebut generasi Y ni dia always question why. Okay. Why and why. Tapi itulah dari segi mahasiswa ini perlu dididik, perlu walaupun dia lantang tapi perlu dididik dengan kebijaksanaan, dengan rasionalnya. Itu yang saya lihat lebih penting. Ya, dan sekadar berkongsi top 5 pekerjaan yang paling laris 2020 sebenarnya belum wujud lagi. Betul. Sebab kalau mungkin anda ketika darjah 1 pernah dengar mungkin orang yang pekerjaannya ialah tentang menghuraikan tentang alam Instagram contohnya. Benda ni tak wujud lagi. Jadi kita tak tahu apa-apa lagi yang akan berlaku pada 5 tahun, 10 tahun akan datang. Jadi peluang itu tetap ada. Cuma tidak salah kalau kita menyediakan satu kualiti yang standard untuk sama-sama bersaing. Jadi akhir kata daripada mungkin setiap seorang, anda yakin dengan PPPM ni sebagai satu lagi teras untuk sama-sama ditumpahkan hikmat dan keramatnya untuk sama-sama membangunkan siswa? Silakan. Okey, pertamanya saya melihat PPMPT ini salah satu hasrat ataupun dasar baru yang dibuat yang melihatkan bahawa ini adalah salah satu transformasi yang dibuat untuk pembangunan pendidikan kita. Kerana saya melihat banyak pendidikan ini cukup penting sebab kita bercakap tentang key knowledge dan sebagainya. Ini semua adalah perkara-perkara yang penting. Dan saya mengharapkan PPMPT ini dilakukan secara inklusif. Semua menguasai dan juga kalau kita lihat perlu melebihkan dari segi konsistensi dalam melakukan PPMPT ini dan saya mengharapkan juga mahasiswa lebih terbuka menerima dan juga contribute ataupun menyumbang kepada negara, kepada masyarakat. Untuk mendengarkan feedback daripada siswa dan sekali daripada ya, bagi saya apa yang telah dilakukan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia ni adalah satu usaha yang murni kerana mereka berhasrat untuk melahirkan graduan yang berdaya saing tinggi dan bukan hanya yang bijak, bukan hanya yang pandai sekadar dalam kertas, tapi malah hanya boleh menguasai bidang yang lain. Dan saya lihat perkara ini sangat-sangat memberi impak yang besar, kesan jangka masa yang panjang, iaitu 2015 dan 2025 yang dicadangkan. Jadi perancangan ini telah dicetuskan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia dan ianya dibawa dan dibimbing kepada setiap IPTA. Okey, supaya kita lebih fokus dan juga memastikan siswa yang limited edition lah. Yang bukan lagi buy one free one pun orang belum tentu pilih. Okey, cabaran semasa untuk Gen Y yang selalu mempersoalkan itu dan ini, tapi buktikan dengan keupayaan akademik dan juga kecemerlangan dan sedia untuk menempuhi fasa baru pendidikan yang bukan lagi dinilai hanya berdasarkan kertas GPA tapi juga ada elemen lain yang akan dicerap masuk untuk memastikan holistik mahasiswa. Terima kasih untuk Muhammad Anas Misbahuddin dan juga Muhammad Hanif Ramlan yang berkongsi buah fikiran kita bagi kaum siswa melahirkan pendapat mereka. Semoga ini akan terus memajukan pendidikan di Malaysia.